Hai, assalamualaikum, saya Aki Zulkifli. So, untuk video kita kali ni, kita nak tengok dekat kawasan perang. So, kita akan tengok kereta kebal. Kita akan tengok apa, bawah tanah, semua benda lah. Jadi, yang baru masuk, jangan lupa like, subscribe, turn on notification. Ting, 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 ting. So, like video ni and subscribe. Terima kasih. Kita pun dah 2 juta subscriber. Jadi, nak masuk sini kena bayar dalam RM20. Ya. Yeah. So, kita nak ke sana lah. Ramai ya pelancong dekat sini. Abang Syah dah ke depan, semua dah ke depan. Aki lambat sikit. And kalau kita buka spek, Aki baru bangun tidur. Aki tidur dekat dalam van tadi. So, jomlah kita masuk dulu. Kita tengok apa yang best dekat Vietnam ni. Eh, Vietnam dekat museum eh? Entahlah nak kawasan perang ni. Okay, jadi sebenarnya nama tempat ni ialah Cuci Tunnel. Cuci? Bukan nak cuci ya tempat ni. Tapi tempatnya apa Anis? Tempatnya macam mana? Tempatnya macam mana? Gua? Kut. Entah, tak lah. Tak tahulah apa benda. Tengok je lah ni. Cuci Tunnel. Terowong cuci. Cuci. Okay, so jomlah kita nak pergi tengok wayang. Katanya macam ada wayang dulu. Apa? Ni semua adalah sejarah-sejarah dia. Jaya-jaya akan tunjuk satu-satu. So, jangan risau je. Eh, penat berjalan weh. Nak masuk atas ni. Akil pun dah penat berjalan. Ini kan nenek. Mana nenek? Oh, nenek kat belakang. Tengok, nenek kat situ. Okay. Jalan, nenek jalan lagi slow lah. Sebab nenek, biasa dia. So, kita tengok wayang dulu katanya. Tempat dia macam dalam hutan. Tapi ni kawasan perang kot. Oh. Rasanya lah kawasan perang dulu-dulu orang Vietnam. Okay, jom tengok TV. Tengok ayam. Tu. Okay, diam. Diam, ada orang ramai nak tengok ni. Ah, panas eh? Mama suruh buka kipas. Tu dah buka. Dia dah buka. Okay. Macam tu lah. Tak, nenek lambat. Mama pun tinggal. Oh, mama pun. Tak dah. Nak bengah. Okay, jadi tiba masanya kita nak melihat yang tempat pertama. Tour guide cakap ini ialah bom kereta. Bukan kereta ya. Tapi nampak lubang besar ni. Bom jatuh. So, dia kata lubangnya lagi besar lah sebelum ni. Besar tak lubangnya? Macam tak nampak sangat kan? Macam kolam je. Letakkan air, kita boleh mandi swimming pool. Okay, so nenek tengah jalan ke situ. Sebenarnya nenek tak nak. Boleh masuk terowong. Kat sana masuk terowong. Hai nenek. Nenek okey tak ni? Okey, nenek yang nak sangat pergi Vietnam. Dia nak duduk je kat sini. Tak boleh terima. Okey. Hati-hati. Apa benda? Air van. Oh, lubang bernafas. Orang kat dalam. That's the engine. You don't know there, right? Entrance. This is the old side. Real side so smaller. Now much bigger for tourists. Dia kata dulu lubang tu lagi kecil. Ini tempat dia bernafas. Kalau kita tutupkan lubang dia, dia tak bernafas, mak. Nak masuk lah. Abang Syah tak nak masuk ke? Jomlah kita masuk kat dalam tu. Baju. Baju mahal. Lupa. Aduh, nasib baik aku pakai t-shirt je. Baju mahal. Wow. Aku. Ya, Bapa nak masuk. Bapa kena masuk ni. Rugi tak masuk. Tengok. Wow. Camouflage. Masuk. Okay. Aku nak masuk. Dengar kamera boleh? Tak boleh kot. Tak boleh. Come on. Macam inilah zaman dulu ya. Dia masuk kat dalam tu. Ya Allah. Pada kata dalam tu boleh masuk ramai-ramai. Tapi kena masuk seorang-seorang. Masuk. Senyum, ambil gambar. Tapi kan apa? Dekat dalam tu mesti bau busuk kan. Ramai dah masuk. Dia takut. Hati-hati keluar.
Ni macam tersekat ni. Anis, kau masuk tak, lah. Kalau kau masuk, Ang akan bagi kau RM1,000. Nah, RM1,000. Kau punya nasi goreng lagi mahal. Nak masuk sini harga RM20. Anis punya nasi goreng RM25. So. Nah, kejap lagi Hakim punya turn masuk, okey. Okey, okey, okey. Kita nak masuk. Tadi kau mana salah tu? Espera un poco. Dalam. Eh, tak payah letak foto tu. Memang. Jangan bawah. Ya, ya. 40%. Buang kat tangan eh. Kita boleh menyamar. Esperamos a él después. Okey dah. Sorry, abang Syah tak nak masuk ke? Best bang. Anis. Dalam tu dia ada ni, ada istana kat dalam tu. Anis, masuklah. Tak nak. Mama tak nak masuk. Mama, mama dia lari mah. Best mah, dekat dalam tu ada istana, ada ada air, ada terbuka. Oh, dia macam dalam tu luas, luas sikitlah untuk menyuruh kat dalam tu. Nenek dah masuk? Nenek masuk. Nenek kata, sejarah Melaka pun kau tak katam lagi. Kau nak tengok sejarah Vietnam. Tapi seronok lah. Cuma tu lah kotor sikit. Tak ada lah kotor banyak sangat. Boleh lah. Abang Syah mana? Oh dah. Eh, Abang Syah tak nak masuk eh. Rugilah bang. Apalah bang. Rambut mahal. Rugilah bang. Tengok konsep boleh eh. Nampaklah Abang Syah ni. Ya, Abang Syah memang minat sejarah. Minat sejarah tapi tak nak masuk. Apa? Jom lah beratur balik. Tak, Abang dah cuba. Bolehlah sekalilah. Jom. Ambil gambar. Tak apa, tak apa. Jom lah. Kat sini ada pacak-pacak. Dia kalau orang terpijak, jatuh mati. May I ask question body? What happened when make it fall down, he die or no? Oh. Jatuh mati. Maksudnya ada orang yang pernah meninggal di sini. One soldier fall down, he not die. Oh. He where the horse was best one this. Where the best one this. Oh. Because orang tu cedera. Ya Allah. Ni, baik-baik ni. We made the trap here. Baik-baik. Not to be bothered. And before the war, we make the trap here for animal trap. For tiger. Trap, perangkap-perangkap. Not tiger being out. Takutlah. Lepas tu Aki dengar ada bunyi senapang, bunyi orang main pistol. Kita boleh juga main benda tu semua, tapi kena bayar. Tengoklah berapa ringgit nanti. Okay guys, dekat sini nampak lubang ni. Lubang ni tempat dia menyorok orang Vietnam kecil-kecil. Jadi diorang masuk kat dalam ni. Lepas tu diorang boleh tembus ke sana ke sini untuk ambush enemy. Mana diorang? Aki dah tertinggal. Okay, kat depan. Apa benda ada kat sini? Oh, dia orang berkumpul nak tengok ni, liang lahat. Nampak dekat sini sebenarnya tempat di mana orang Vietnam nak larikan diri bila kena bom. The bomb dia masuk dalam ni, dia pergi terus ke sungai dalam 1 kilometer. Lepas tu pergi tempat lain. Dia orang boleh tembus sana sini. Dia orang punya serangan ambush. Sekali tiba-tiba dekat belakang, tiba-tiba dekat situ. Macam itulah dia menang peperangan. Ni strategi peperangan dia lah. Okay. Dia ni komunis ke? Komunis. Eh, dia yang datang kat Malaysia? Taklah. Bukan kan? Tak. Kita kena Jepun je kan? Lepas tu kita pergi Jepun. Okay, sekarang kita bersama askar. Jadi mari kita interview dia. So, Assalamualaikum. Macam mana peperangan kali ni? Okey eh. So ni kita punya tempat di mana mereka bermesyuarah ya. Dia berbincang macam mana taktik nak melawan musuh. Ada banyak lagi patung-patung. Patung ada seorang perempuan kat sini, ada Awek Chun di sini. Dia macam pegang apa? Sikat. So we recycle the. Dia pegang sikat untuk sikat rambut dia. Okey, yang kali ni lagi best sebab ada terpom-pom-pom kereta kebal. Biasanya kau orang tengok mainan je kan. Ha ni aku tunjuk. Oh, papa nak panjat apa? Oi, papa jadi pomen ah. Relaxlah. Nak jadi pomen. Okey tak, minyak hitam ada? Check. Dalam ada apa, pak?
Wah. Wow. Dah hancur kena bom. Dah hancur kena bom. Hmm. Dalamnya besi sajalah. Ui, ya Allah, ini sakit. Terlanggau. Ui, besi eh. Ui, dia besi yang kuat ni, bang. Mahal besi ni. Itu pun kena bom hancur. Oh, kena bom pun boleh hancur. Oh, orang ni nak ambil gambar. Ini cantik lah. Ini kereta kebalik. Besar kan? Besar punya. Bismillahirrahmanirrahim. Headshot. Boom. Nenek, kenalah ambil gambar kereta kebal. Jom. Nenek dah penat dah. Nenek dah mabuk dah. Aduh. Itulah. Nak berjalan sangat. Perut kosong. Nenek tak makan lagi ke? Okey. Ini tempat dia menembak. So, kalau letak muka kat depan, dia tembak berkecai muka. Nenek, seronok tak? Seronok tapi penat kan? Nah, sebab dia kalau ada kereta roda, okey lagi. Nenek kata dia bawa sarapan je. Macam inilah tempatnya. Ambil gambar senyum. Satu, dua, tiga. Boom! Okey dah, jom. Okey dah. Dah ramai-ramai ni. Ya Allah, semua nak ambil gambar dengan kita kebal. Abang Syah ke mana dah? Abang Syah dah ke depan dah? Oh, dia kat sana. Tada! Memang kita selalu ditinggalkan lah. Sebab Akil lambat sangat. Nak buat video punya pasal kan. Lagi satu Akil okey kat sini. Membebel, merakam. Tak ada orang kisah. Kalau kat Malaysia, orang faham kan.